Desas-desus mengenai perubahan kerusi DAP di Klang hanya dimainkan oleh puak dalam parti untuk menguji sokongan bagi pemimpin mereka, kata sumber dalaman parti yang menyokong Charles Santiago, penyandang kerusi kubu kuat DAP itu. Sumber memberitahu FMT, puak itu terdiri daripada penyokong Ian Yong Hian Wah dan mereka melihat Parlimen Klang sebagai kerusi yang terjamin bagi DAP. Selasa lepas memetik sumber yang enggan didedahkan, media melaporkan bahawa DAP Selangor mungkin menggantikan Santiago dengan Ian Yong adun Seri Kembangan. Laporan itu menyebut Santiago akan ditawarkan kerusi DUN sebagai ganti. Menurutnya, 28 daripada 42 cawangan DAP di Selangor menyokong Ian Yong menggantikan Santiago. Dalam tiga pilihan raya umum sejak 2008, Santiago makin menambah majoritinya di Klang. Beliau menang dengan majoriti 17,701 pada 2008, 24,685 pada 2013 dan 78,773 pada 2018. Rabu lepas, Santiago berkata beliau tiada perancangan untuk mengosongkan kerusi Parlimen Klang dan mahu menumpukan usaha berdepan musim banjir berbanding membazirkan tenaganya memberi komen mengenai perkara itu.